untuk sesi sidang dua yang akan mengupas topik pendidikan politik untuk generasi muda. Saya mempersilakan ahli panel kita, Encik Asnol Hanif Harun, Setiausaha Majlis Belia Malaysia MBM, serta Encik Cik Hamdan bin Encik Muhammad Razali, Ketua Pusat Pengajian Fakulti Sains Pertakbiran dan Pengajian Polisi FSPPP UITM Cawangan Pahang Kampus Raub. Dengan segala hormatnya dipersilakan bersama moderator kita. Ha, ini kena tepuk kuat sikit. Tengku Azlani, Tengku Azman dari UiTM Rau. Silakan. Cubaan satu, dua, tiga. Cubaan satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Petang ini kita sangat berbangga. Kita ada dua panel yang sangat-sangat hebat. Yang pertama saya perkenalkan merupakan Ketua Pusat Pengajian Fakulti Sains Pertabiran dan Pengajian Polisi UiTM Cawangan Pahang Kampus Raub, Encik Cik Hamdan bin Encik Muhammad Razali. Dan panel yang kedua pula Setiausaha Agong Majlis Belia Malaysia iaitu Cik Hasnul Hanif. Okey, pada petang ni kita sangat bangga dan kita akan uh, bercerita ataupun menerangkan kepada ahli-ahli yang berhormat ya. Saya panggil ahli-ahli yang berhormat ya sebab kita dalam sidang parlimen. Ha. Dan sebenarnya gemetar juga eh. Ya. So, uh, dipersilakan encik uh, Hamdan untuk membentangkan topik tentang uh, pendidikan politik untuk generasi muda. Dipersilakanlah. Macam mana? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ya. Okay, selamat petang. Okay, terima kasih uh, saudara moderator Alan, uh, saudara Hasnul, uh, rakan panelis dan juga uh, saudara saudari sekalian para pelajar-pelajar uh, UITM Raup yang dikasihi. Okay, jadi pertamanya saya mengambil ruang ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih atas peluang yang diberikan kepada kami. Uh, terima kasih kepada yang berbahagia, uh, Datuk yang dipertua Dewan Rakyat, uh, pihak ABIM uh, kerana menjemput kami untuk bekerjasama dan juga uh, bersih, eh, bersih 2.0. Okay, jadi topik kita pada petang ini, kita santai sikit. Eh. Lepas dah semua makan dah ni? Dah. Okey, topik kita pendidikan politik untuk generasi muda. Jadi apa sebenarnya pendidikan politik ni? Hah? Apa? Apa pendidikan politik ni? Jadi kalau kita lihat dari segi politik ni, ramai politisien pun dia tak ada pendidikan politik. Maksudnya secara rasmi lah. Betul tak? Ha, jadi kenapa pentingnya pendidikan politik? Jadi kita lihat antaranya lah kita boleh bagi contoh dari segi pendidikan politik uh, ramai yang masih lagi tak jelas eh dari segi tanggungjawab contohnya masalah longkang sampah tepi rumah okey ada masalah sampah pun bagi tahu dekat ahli parlimen masalah longkang pun bagi tahu ahli parlimen sedangkan kita ada kerajaan tempatan local government itu antara contoh lah. Dan dari segi kita lihat eh, politik pada hari ini dengan adanya social media, banyak isu-isu ha, yang diketengahkan menampilkan perbahasan-perbahasan yang kadang-kadang kita lihat tak sanggup nak baca. Ha, pertembungan antara parti penyokong-penyokong parti politik. Sebab apa? Sebab politik ini dilihat secara sempit sebagai partisem politik. Bila sebut politik semua tu bayang lama-lama dacing, bulan, roket semua tu. Tu je dia nampak berkenaan dengan politik. Ha? jadi tak nampak bahawa politik ni sebenarnya lebih luas lagi. Jadi kita lihat politik ni pun, partisip politik ni lah yang memecah belahkan masyarakat. Setiap hari. Tapi nasib baik yang kita ada beberapa benda yang boleh menyatukan majoriti rakyat Malaysia. Apa contohnya? Sukan, betul tak? Sukan, kita lihat eh, piala Suzuki hari tu. Apa lagi? Ha? Dalam sosial media, satu lagi benda yang boleh kita nampak menyatukan majoriti rakyat Malaysia. Bila Suhaimi Sa'ad kata bumi ni rata, eh, ramai bersatu. Tak setuju. Ha, ada lagi lah, mana ada kemujuran di situ. Okay. Jadi, kita lihat eh, golongan muda, peranan golongan muda dalam politik ni kalau ada peribahasa Arab dia kata apa asybab sarwatu wasauratu. Betul tak tahulah, macam tu lah lebih kurang. Maknanya golongan muda ni adalah aset dan juga pencetus revolusi. Revolusi yang macam mana? Ha? Jadi saya nak balikkan sikit eh kita nak uh, apa ni? nak kembali sikit pada zaman aktivis-aktivis muda dulu dulu kan sekarang dah tua. Ha? Yang peringkat awal. Zaman contohnya lah zaman pasal ni penganjur utamanya Abim kita ambil contoh Abim lah. Kalau dulu kita ikut macam mana aktivis-aktivis ni mereka bergerak salah satunya menggunakan platform usrah. Dan dia hanya dia bukan hanya di bandar-bandar tetapi juga di kampung-kampung. Jadi antara perbincangan ni pengalaman eh pengalaman ikut usrah. Bukan saya ikut saya saya apa ni? Kebetulan, kebetulan eh, kebetulan uh, pak cik saya dia aktiflah dalam Abim. Jadi bila setiap malam minggu dia akan buat usrah, jadi saya adalah tepi-tepi tu. -tepi jadi perbincangan dia, kalau kita lihat pada hari ini, perbincangan dia itu dia dah start dengan isu-isu yang kita kata kritis ha? tak ada perbincang apa, apa ni sudah start ha, bincang mendengar usia yang muda mereka ni dah start bincang berkenaan buku-buku Said Hawa Said Kutub dan pada masa yang sama juga pada masa tempoh tersebut perbincangan mereka salah satunya perbahasan berkenaan dengan buku Kasim Ahmad hadis satu penilaian semula maknanya golongan muda mereka mampu ha, membincangkan isu-isu semasa yang kita kata kritis. Tapi bila masa selepas zaman tersebut, kita lihat eh, kebanyakan anak muda seringkali dikatakan tak mampu. Maknanya direndahkan pemikiran mereka dengan isu-isu yang remeh-temeh. Jadi akhirnya kita rugi dari segi politiknya. Ha, dari segi politiknya kita rugi. Kita ambil contoh. Eh, golongan golongan awal dulu, kita ambil contoh Tun lah, Tuan Dr. Mahathir. Ditulis buku Melay Dilema tu tahun bila? Dia kritik Tunku dan dia tulis buku tahun 1970. Buku tersebut diharamkan. Dan dia dua kali jadi Perdana Menteri. Bukan nak suruh awak tulis buku untuk diharamkan. Eh? Kalau buku untuk diharamkan jadi Perdana Menteri, lepas ni Faizal Tehrani lah jadi Perdana Menteri. Okey, maknanya dengan buku beliau tu, proses politik dia sehingga dia mampu dua kali jadi Perdana Menteri. Itu contoh eh. Lepas tu kita lihat apa yang berlaku contoh macam Indonesia popular selepas kematian apa Ahmad Wahid lah. Dari beliau tu. Saya ada, ada gambar. Okey, next eh. Okey, ni buku Melayu Dilema. Ni hadis satu penilaian semula. Okey, satu lagi. Okey, buku ni boleh dikatakan sebagai pencetus lah. Selepas kematian beliau tahun 1980. Dari beliau ni ditemui dan diterbitkan. Tapi kontroversi lah. Ha, dari segi pemikiran beliau. Tapi maknanya golongan-golongan muda ni, mereka bukan saja rajin membaca, tetapi juga mereka mampu berfikir secara kritis dan juga mereka menulis buku. Ha, jadi saya nak sentuh di sini bahawa dari segi pendidikan politik, benda-benda macam ni penting. Okey. Pergi pada slide kedua tadi balik eh. Okey, yang keduanya dari segi kedudukan anak muda dalam politik pada hari ini. Tadi disebutkan tadi ya pada peringkat awal tadi beberapa panel bagi tahu berkenaan dengan anak-anak muda ni sinonim dengan anti establishment. Ah kita lihat bagaimana uh, sentiasa ada, sentiasa aktif, sentiasa ada idola-idola daripada golongan muda. Jadi dalam ruang pada hari ini kita banyak peluang dan ruang. Ramai dah ulas tadi macam mana ahli parlimen yang paling muda berapa umur? Betul ke? Ha? 23 kan? Eh? Ahli parlimen, batu. 23 dah boleh jadi ahli parlimen. Ha? Jadi kita lihat sebelum ni berlakunya perubahan. Masih ada lagi parti yang ketua pemuda dia umur 43. sedangkan benda ni kita lihat eh, dah berlaku perubahan. Okey, jadi sekarang ni apa masalah dan cabaran ini dari segi pendahuluan lah, kepada golongan muda. Jadi secara umumnya kita lihat, eh, tadi saya sentuh berkenaan dengan bagaimana peringkat awal dulu, contohnya aktivisme ABIM dulu, dia dah dimainkan dengan isu-isu yang berat. Jadi dia melahirkan pemimpin-pemimpin yang mampu eh, mampu menangani isu-isu yang berat. Cuma masalah pada hari ini kita lihat, wujudnya satu sindrom yang di kalangan anak muda ni yang dia takut pada benda yang dia tak tahu. Contohnya, saya bagi satu contoh. Mungkin okay, bukan kat sini lah. Perjuangan hak keistimewaan Melayu 153. Semua berjuang. Bila tanya apa hak tersebut, majoriti tak boleh jawab. Apa hak tersebut? Dia tahu, okay, ni kita kena pertahankan. Jadi macam mana kita nak mempertahankan hak yang kita sendiri tak tahu? Macam mana kita nak sekiranya orang mari tuntut rumah kita, kata ni rumah dia, Ha? Kita kata, okay, kita pergi ke mahkamah lah. Padahal tu rumah kita. Tapi kita tak tahu. Dalam kes ni kita tak tahu perkara 153 tu apa. Tapi kita berjuang. Dan kita berjuang bila ada isu berkaitan perkauman, kita berjuang bukan main lagi. Isu kuil, tapi masjid depan rumah pun tak pernah pergi. Okay, jadi sindrom-sindrom macam ni kita risau kan, di kalangan anak muda. Jadi kita lihat eh, dari segi pendidikan politik. Sebenarnya kita lihat slide next slide eh. Lagi. Okey, bagaimana pasca reformasi kita lihat wujudnya kelompok anak muda dengan wacana-wacana yang popular. Ini saya sebut sebagai contoh eh. mungkin ada benda yang orang lain buat kita tak tahu eh. Contohnya kita lihat uh, yang aktif contohnya dulu ada apa ni? Lepak Makosid ke apa? Ha, uh, ustaz Wanji semua tu dia bawa isu-isu yang Contohnya perbincangan dia jemput pemimpin Hizbut Tahrir. bincang apa tu Hizbut Tahrir kenapa tak setuju dengan demokrasi. Jadi benda tu bukan sahaja apa ni kita kata dia disebarkan eh melalui YouTube. Kemudiannya golongan intelektual anak muda. Ah bila saya buat field work hari tu semasa buat PhD selalu saya attend yang IRF lah fokus utama. jadi lihat ramai golongan-golongan muda ni dia apa ni mula menonjolkan wacana-wacana yang berat. Bagi saya lah berat lah. Maknanya bawa tokoh-tokoh dari luar. Ah, uh, contoh macam contoh saya sebut nama macam Hazman Baharum. Bolehlah cari macam buku dia ada buku apa nama buku dia tu? Yang kulit merah tu. Itu sangat menarik eh untuk di kalau nak buat usrah lah. Nak bincang. Okey. Dan dari segi aktivisme anak muda. Melalui aktivisme inilah saya nampak satu bentuk pendidikan politik. Jadi hari ini kita ada ABIM, ada PKPIM, MBM pun ada sini. Jadi contoh terbaik bagi saya selain daripada nak belajar yang ambil belajar apa ni yang belajar dalam kelas, contoh terbaiknya aktif dalam organisasi-organisasi uh, masyarakat sivil ni. Maksudnya kita secara tak langsung kita didedahkan, contoh macam program sebegini dan juga kita didedahkan ha, pergaulan kita dengan mereka-mereka yang mempunyai idealisme. jadi pentingnya anak, muda ni sentiasa bertukar-tukar fikiran dan pada masa yang sama mereka ni turun bersama dengan masyarakat. Jadi untuk menjadi untuk belajar berkenaan dengan politik kita tak dapat lagi daripada unsur-unsur kemasyarakatan kemanusiaan. kita boleh bercakap berkenaan dengan kemiskinan bila kita turun ke lapangan. jadi melalui aktivisme kita dalam aktivisma kita ni dalam organisasi-organisasi masyarakat sivil, dan kalau kita rasa kita mampu, kita mempunyai minat, boleh terus melalui parti politik. Mana itu pendidikan bagi saya lah itu merupakan satu pendidikan politik yang terbaik bagi anak muda. Jadi dengan peluang dan ruang yang diberikan pada hari ini, kita lihatlah Ini saya ambil contoh jelah ada Ikram, Abim, Isma sendiri. Maknanya sekarang ni mereka ni semakin ah ha, macam contohnya Isma lah. Ha, semakin aktif masuk ah ha, ke dalam kampus. Untuk dari segi ha, perkadiran mereka, nak latih anak, -anak muda. Ha, jadi sebagai anak muda ah ha, yang kita mahukan satu politik yang matang, kita boleh menilai semua gerakan-gerakan ataupun pertubuhan-pertubuhan sebegini. Maknanya boleh tak semestinya kita terima. Pasal kan yang jadi masalah bagi anak muda adalah mereka akan tetap mempertahankan pemimpin mereka walaupun mereka rasa, walaupun mereka tahu benda itu salah. Yang itu kita kena elak. Walaupun tahu pemimpin itu tipu, dia tak ada degree tapi dia kata dia ada degree mesti juga nak mempertahankan. Walaupun kita setuju tak semestinya ada ijazah nak jadi menteri. Tapi kalau dia sebelum ni kata dia ada ijazah itu masalah. Jadi kalau masih lagi nak mempertahankan isu tersebut, saya rasa minta maaf eh ya, kena sebut sini pasal benda ni rasa tak boleh diterima. Pasal dia melibatkan integriti. Ha, jadi untuk penutup saya sini saya nak sebutlah. Maknanya dari segi pendidikan politik yang penting sekali adalah next eh ha? dari segi integriti dalam berpolitik. Dari segi kena faham betul-betul konsep, kena tahu betul-betul niat kita dalam berpolitik. Adakah anak muda, kalau sebelum ni ramai golongan muda, ada sebahagian lah golongan muda menyertai politik untuk mendapat laba politik tu dari segi kemewahan, dari segi projek. jadi kita sekarang ni kita lihat berlakunya perubahan berlakunya uh, penyertaan politik yang semakin meluas dan golongan muda mula membicarakan berkenaan dengan idealisme. Uh, boleh baca. Uh, perubahan politik semasa boleh baca buku apa? Fukuyama semua tu. Uh, dia mena, dia apa ni? Dia sanggup mengaku kesilapan dia dulu. Uh, untuk menyatakan berlakunya perubahan. Uh, seluruh dunia dari segi penyertaan dalam politik. Dan seterusnya dari segi anak-anak muda kena faham realiti masyarakat. realiti masyarakat, realiti politik Malaysia ni, real politik. Pasal kita hidup masyarakat yang pelbagai kaum, pelbagai agama. jadi setiap perkara, setiap isu yang kita ingin bahaskan mesti melalui beberapa tapisan. Mungkin kita boleh buat kita ambil contoh yang terkini. Contoh terkini berkaitan dengan isu hina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tanggungjawab kita untuk mempertahankan. Tapi bila ramai yang buat posting menyatakan bahawa peguam negara bersetuju apa ni? Uh, membenarkan penghinaan kepada Rasulullah, itu bukan bukan hanya kita kata tuduhan pada Tommy Thomas tu, tapi pada institusi. Yang tu kena bezakan. Ha? Jadi itu satu maknanya benda-benda macam tu kena jangan mudah. Eh? Kita lihat yang ramai yang share pun dari, dari kalangan anak muda. Jadi dalam konsep bernegara ni dalam pendidikan politik, konsep kenegaraan tu penting. Kita kena faham, kena bezakan. Walaupun ada ideal apa ni, fahaman politik tak setuju dengan parti politik, kita kena betul-betul bezakan. Ha? Yang mana betul berita, yang mana fitnah dan dari segi Ha, kita kena faham betul-betul kedudukan institusi-institusi ha? utama di negara kita. Kita jangan mudah, maknanya mudah untuk melihat ianya sebagai satu peluang politik bagi mana-mana organisasi yang kita sokong. Ha, jadi saya rasa itu dululah. Okay, terima kasih. Okey terima kasih Cik Amdan atas perkongsian yang sangat bermakna sebentar tadi. Okey dekat sini ada beberapa perkara ya yang perlu diambil kira. Pertama pendidikan politik dalam kalangan anak muda ni dia banyak sangat betul Cik Amdan. Dah banyak sangat dari segi daripada pasca reformasi di mana lahirnya golongan-golongan uh, ataupun kelompok anak muda dengan wacana yang popular. Dan yang kedua, golongan intelektual muda, aktivis anak muda dan masyarakat sivil dan parti politik. Maka dan anak-anak uh, muda sekarang di diberi ruang dan peluang untuk menyertai politik dan sebagainya. Maka part, uh, anak anak muda pada hari ini perlulah menyertai dan mempelajari kerana apa uh, saya pernah dinasihatkan supaya jangan berhenti mencari ilmu kerana ilmu itu adalah cahaya kehidupan dan pada seterusnya kita menjemput uh, encik Hazno Hanif iaitu setia setia usaha agung uh, majlis belia Malaysia untuk memberikan pandangan tentang pendidikan uh, politik dalam generasi muda ni okey baik uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Terima kasih saudara Alan yang uh, saya hormati, sahabat panel saya, Tuan Encik Hamdan uh, Yang dipetua Dewan Rakyat, wakil-wakil daripada Tuan Rumah Rakan-rakan lah. uh, daripada ABIM, Presiden ABIM, Setiausaha Agung ABIM, Rakan-rakan ESCO -rakan ABIM Rakan-rakan daripada UITM, sahabat saya, saudara Sir Akmal pun ada di belakang sana Rakan-rakan uh, daripada semualah, ada-ada dapat tepukan tu Hadirin hadirat yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah uh, pada petang yang berbahagia ini kita dapat bersama-sama eh, untuk kita berkongsi uh, satu tajuk yang penting di dalam uh, program yang cukup uh, bermanfaat untuk kita semua dalam seminar kebangsaan reformasi sistem pilihan raya. Manfaat untuk generasi muda yang dianjurkan oleh ABIM. Uh, Pertama-tamanya saya ucapkan tahniah dan syabas kepada ABIM kerana menganjurkan program yang sebegini besar manfaatnya untuk generasi muda. Kerana sebagaimana yang disebut oleh uh, Cik Amdan tadi, ABIM ni sejak dulu lagi memang memainkan peranan yang besar dalam mencorakkan uh, politik dan landscape tanah air dalam negara kita lah Jadi kalau disebut tadi ABIM tu pada saya perkara yang kedua yang tidak dapat dipisahkan antara ABIM ni, dan yang keduanya adalah soal budaya intelektual tu sendiri, ya eh, Cik Hamdan eh? Sebab dengan budaya intelektual itulah ABIM banyak uh, merubah pelbagai landscape politik negara termasuk uh, senarai semasa yang ada pada hari ini dengan kewujudan Bank Islam, kewujudan Universiti Islam dan sebagainya. Saya ingat banyak dipengaruhi oleh rakan-rakan kita yang pernah berada dalam kerajaan di sewaktu di Abim dululah. Eh. Jadi saya ingat uh, sejarah dan wacana ini harus kita segarkan kembali untuk kita tengok sejauh mana dalam konteks saya ini kita bercakap to topik kita petang ini pendidikan politik untuk generasi muda. Betul eh? Baik, sebelum saya menjurut lanjut lagi, uh, keduanya hari ini kita juga melihat lagi satu sejarah yang akan tercipta di mana uh, N24 PRK semuanya sedang berlangsung dan hari ini kita akan melihat uh, segala macam yang kita bercerita di media sosial sebagainya dalam surat khabar, dalam TV dan sebagainya akan diterjemahkan dalam bentuk undi pada hari ini. Tak tahu sejauh mana uh, pelibatan kelompok muda kerana kalau kita tengok dalam PRK semuanya N24 ini um, pada saya personal lah orang muda lah yang akan menentukan kemenangan kerana 40% daripada pengundi terdiri daripada kelompok muda eh, yang berumur 21 hingga 40 tahun. Ha, kenapa sebut orang muda? Sebab dalam definisi belia pun, belia tu tak define adalah mereka yang berumur 15 hingga 40 tahun. Jadi kategori muda lah. Cik Amdan muda lagi? Muda. Masih kategori muda. Lebih sikit. Lebih, lah. Lebih tapi jiwa mudalah, eh? muda lah. Eh. Alhamdulillah. Bunyi slang tadi macam yang dengar, dengar Pantai Timur. Ya. Betul eh? Betul. Belah mana? So, Kelantan. Okey. Bunyi makang, ikang tadi tu Dungun. kuat sangat. Dulu Okey, baik. Tu kesatuan dalam kepelbagaian lah eh. Itu ha, senario Malaysia kita ni. Baik. Uh, saya nak menurut kepada perbincangan kita pada petang ini kalau Encik Amdan bercerita tentang panjang lebar senario generasi muda yang saya ingat bila dilibatkan dengan politik semasa pada hari ini kita tengok bila mana Encik Amdan sebut awal tadi soal pelibatan generasi muda eh, ke kancah politik dan sebagainya um, uh, saya juga cuba nak sambung sedikit sebab pada saya generasi muda pada hari ini kalau kita tengok uh, uh kebanyakan pemimpin politik hari ini pun kalau kita tengok adalah terdiri daripada mereka yang dahulunya mahasiswa, mahasiswi yang memang terlibat secara langsung dengan kancah politik dan pada kita, perlibatan dengan politik ini satu benda yang murni sebab itu hari ini Abim membawa topik yang besar untuk kita semua memahami bahawasanya pendidikan politik ini penting untuk generasi muda saya pergi kepada beberapa poin lah supaya rakan-rakan kita di sini dapat highlight tentang apa yang saya cuba sampaikan uh, kepada generasi muda ni, tuan-tuan puan pada saya, kami di Majlis Belia Malaysia, kita bekerjasama rapat dengan Kementerian Belia dan Sukan. Kita telah membuat satu buku yang namanya Buku Dasar Belia Malaysia. Dalam buku tersebut, kajian-kajian termasuk beberapa agensi-agensi seperti IRIS di bawah Kementerian Belia dan Sukan, satu institut kajian eh, di bawah Kementerian Belia dan Sukan, beberapa NGO-NGO lain juga turut terlibat untuk menjayakan dan membuat Buku Dasar Belia Malaysia ini. Jadi dalam Buku Dasar Belia Malaysia ini, diceritakan secara terperinci tentang senarai semasa generasi muda dan orang muda itu sendiri. Eh. Jadi pertama yang saya boleh kongsikan soal cabaran semasa hari ini di kalangan generasi muda adalah yang pertama soal ekonomi, eh. soal kosar hidup, betul eh. soal peluang-peluang kemahiran, soal peluang-peluang pekerjaan, bila kita cakap soal belia miskin bandar misalnya, ini soal ekonomi orang muda, cabaran pertama. Cabaran kedua di kalangan orang muda adalah soal teknologi. Eh, bila ya, kita bercakap hari ini dengan dunia tanpa sepadan, soal teknologi maklumat, komunikasi. Bahkan orang muda ni kalau sehari tak pakai handphone boleh jadi gila lah. Eh. Betul eh? Hari ini ada yang main handphone ke dalam ni? Ada? Catat nota. Ha, nota boleh lah. Dia ada exceptional lah situ. Eh. Ha. Tapi saya faham bila berada dalam majlis ilmu ni, orang kata berada di taman-taman syurga. Jadi bila duduk dalam syurga ni, dia lena, dia tenang, dia tu lain macam sikit. Okay. Yang ketiga cabaran di kalangan generasi muda adalah soal sosial. Eh, sosial di mana kita bercakap hari oh, ini soal keselamatan contohnya kan. Di kalangan generasi ada adik wanita kita misalnya cukup risau soal keselamatan mereka. Bahkan yang lelaki pun ramai risau juga sebenarnya. Eh? Soal keselamatan ni. Pendidikan, gejala sosial, kerohanian, nilai murni dan lain-lain. Dan cabaran yang keempat yang nak kita sentuh pada petani adalah cabaran politik di kalangan generasi muda yang saya akan detailkan lagi cabaran jenis politik ini adalah berkait rapat soal beberapa perkara lah. Yang pertama sekali adalah soal literasi politik. Eh? Literasi politik. Dalam uh, catatan yang ditulis dalam buku Dasar Belia Malaysia ini digariskan Pasca 2008 telah menyaksikan perubahan yang ketara dalam landscape politik Malaysia, kebanyakan belia mengambil penerian non-partisan iaitu tidak memihak berhubung politik negara. Justeru literasi politik merupakan salah satu cabaran utama yang perlu ditangani pada masa hadapan atas keperluan melahirkan generasi belia sebagai warga negara Malaysia bertanggungjawab dalam menentukan kepimpinan negara. Jadi bila cakap soal literasi politik ini, tuan-tuan dan -tuan, puan, adik-adik yang -adik, saya sekalian, uh, di kalangan generasi muda, kebanyakan mereka ini kebanyakannya akan mengambil sikap non-partisan. Eh, non-partisan ini dalam kata-kata lain, dia tidak memihak kepada mana-mana parti. Tetapi harus diingat, eh, dalam kita cakap soal non-partisan, bahkan Abim sendiri pun non-partisan, MBM Majlis Belum Malaysia pun kita sebut kita adalah non-partisan. Non-partisan ini bukan bermakna kita tidak mengambil tahu langsung soal politik. Tetapi non-partisan kita adalah non-partisan dari, dari segi kita memihak kepada mana-mana parti, itu kita tidak memihak. Tetapi apa yang lebih penting adalah non-partisan kita, kita ambil tahu, cakna tentang perubahan politik dalam negara kita. Itu non-partisan. Sebab at the end of the day, rakan-rakan yang saya kasih sekalian Bila kita bercakap soal apa yang berlaku dalam ruang lingkup kita hari ini Sekeliling kita hari ini Apa yang disebut oleh Ausan Suci ya, eh, pemenang Nobel di Kemudia Walaupun dia ada masalah dia tak apalah Tapi ada satu kata-kata yang dia pernah sebut Doesn't matter if you don't care But politics is about you Dia kata eh? Sejauh mana kita tak nak ambil cakna tentang politik itu Itu terpulang lah Tetapi politics is about you Hari ini kita bercakap soal kos hari hidup, barang naik, harga barang meningkat, yang lelaki yang pengguna di di kampus pakai motor kan. Jadi si minyak motor, minyak motor naik, petrol naik. Jadi kita duk bising apa yang berlaku di sekeliling kita tapi kita lupa politik is about you. Kita sendiri pun tidak ambil tahu tentang politik semasa bahkan tentang polisi-polisi negara apatah lagi. Sebab itu mengetahui cakna tentang apa yang berlaku di sekeliling kita itu amat penting sebab dia amat berkait rapat dengan kehidupan seharian kita. Jadi dalam konteks ini literasi politik yang pertama tadi penting untuk generasi muda tahu dan cakna eh sebab saya percaya dalam media sosial kalau kita tengok baru-baru ni bila sebut tentang PRK dan sebagainya banyak orang yang duk apa namanya posting dalam media sosial dan lain-lain lain eh dia kata tengok Allah alam pada saya personal saya sebut dalam wacana semalam dalam Bernama TV saya sebut juga belum tentu yang bising dalam dalam media sosial itu akan diterjemahkan dalam bentuk undi ya eh? sebab orang generasi muda hari ini kebanyakannya yang bising tu satu kelompok lah. Kadang-kadang yang bising ni pun daftar undi pun tidak kan. Di sini semua dah daftar lah. DSPR belum? Belum cukup umur? Kesian. Bawa umur lagi. Tapi tak apalah. Pokoknya sampai masa yang sepatutnya kena daftar, tolonglah daftar. Menak menampakkan kita ni terbabit secara langsung dalam program literasi politik dan ketercana tentang politik. Bahkan di Majlis Sebelum Malaysia sendiri, kita pun telah menganjurkan beberapa siri sekolah politik. Kita namakan sekolah politik di mana sekolah politik itu bukan kita menyuruh anak-anak muda belia terlibat dengan parti, tidak. Tetapi faham maksud kenegaraan, warga negara, faham maksud demokrasi dan lain-lain. Supaya anak muda terlibat secara langsung dalam proses demokrasi negara itu sendiri. Dan saya ingat sekolah politik MBN dah masuk siri yang kedua, tiga macam itulah. Yang paling last kita buat di sini, di parlimen, dia penyertaan yang paling ramai itu di parlimen lah. Sebab orang seronok duduk kat kursi-kursi parlimen kan, rasa macam YB sekejap kan. Jangan ambil pengalaman lah eh. Next kita punya sekolah politik pada 16 hari bulan Mac. Ada adik, adik, saya jemput untuk terlibat sama kalau lapang uh, di pusat beli antarabangsa. Kali ini kita bawakan uh, Datuk Safiuddin Abdullah, Menteri Luar Negara untuk terlibat dalam sisi sekolah politik kita. Eh. Yang pertama tadi literasi politik. Yang kedua cabaran politik di kalangan generasi muda yang saya nak kongsikan adalah uh, soal kematangan politik disebutkan di sini kematangan golongan belia dalam menilai dan mengurus isu-isu nasional adalah penting. Ini adalah lebih kritikal memandangkan Malaysia terdiri daripada masyarakat berbilang etnik yang memiliki banyak perbezaan. Transisi belia dewasa yang berteraskan nilai kematangan politik yang harmoni berupaya melestarikan kesinambungan pembangunan negara dan memberi implikasi positif ke arah mewujudkan kesatuan dan kebersamaan generasi belia dalam isu-isu nasional. Justeru Kematangan politik dalam dalam kalangan generasi belia merupakan antara cabaran politik yang harus diberikan perhatian. Sama juga tuan-tuan kalau kita tengok dalam PRU yang lepas, uh, menariknya pada PRU ke-14 yang lalu, kita melihat banyak orang-orang muda dah mula mendapat tempat. Eh, Disebut oleh Cik Amdan tadi, siapa dia YB yang paling muda? Umurnya berapa tahun? 23. Siapa namanya? Kebakaran. Kenapa dengar-dengar macam ni sikit? YB Prabakaran eh? Nanti 23 tahun muda. Wabi Syed Saddiq, Menteri Belia dan Sukan sendiri 26 tahun. Calon PRK Semenyih pun, saudara Nik Aziz daripada parti PSM, parti Sosialis 25 tahun. Saudara Aiman daripada parti Bersatu 30 tahun. Jadi kita melihat hari ini khususnya di Malaysia, landscape politik kita dah mula sedikit banyak berubah. Di mana pendekatan parti-parti politik meletakkan calon muda sudah sudah mula mendapat perhatian. Tapi ini tidak pelik adik sebab di peringkat dunia kalau kita tengok di Kanada, di Denmark dan sebagainya dah banyak pun eh politik di kalangan generasi muda ni. Tapi kita baru mungkin baru nak bermula. Tapi saya ingat itu satu uh, petanda yang baik supaya bila kita sebut soal kematangan politik perlu ada transisi tersebut yang dijelaskan tadi dewasa dan belia tu. Jangan semua ahli politik orang dewasa aja. Esok bila nak hand over kepada orang belia dia seolah macam satu benda yang baru pada mereka. Tak nak macam tu kan. Sebab itu kesenambungan orang lama dan orang baru ni, orang muda ni penting supaya transisi tu berlaku. Legasi tu berlaku kan. Kita tak mahu esoknya bila semua berlaku di PRU semua kelompok baru yang masuk. Pun tak bagus juga sebab kita perlukan pengalaman orang-orang lama eh. Sebab tu dalam konteks hari ini, kita jangan menidakkan faktor orang lama tersebut penting juga kerana orang lama ni dia kaya dengan pengalaman eh, orang lama kaya dengan pengalaman jangan ditanya pada orang lama apa cita-cita Encik Amdan eh? Kalau orang dah berumur ni tanya cerita-cerita, banyaklah banyaklah nak kahwin lagi, nak apa lagi kan. Ha, tapi pengalaman mereka banyak. Tetapi pada orang muda pula, jangan ditanya soal pengalaman. Eh, mereka belum cukup pengalaman. Tapi kalau ditanya cerita-cerita, selera Alan sendiri saya ingat, berderik dia sampai kepada saya nanti kan, nak itu, nak ini. Maksudnya orang muda ni, dia ada adelis, dia ada lisma tinggi. Sebab itu penting ada orang muda yang nak kita santuni kepada generasi orang lama ni soal pengalaman mereka tu sendiri. Jadi poin saya yang kedua soal Kematangan politik yang amat-amat penting supaya uh, kita nak pastikan uh, pendidikan politik khususnya generasi muda ni, kita harus matang dalam berpolitik. Uh, kita tak nak macam berbau ni di PRK, walaupun orang pengalaman jugaklah orang lama juga berpengalaman, tapi kadang statement-statement yang tidak Yalah. tidak matang pun ada juga kan. Uh, jadi soal uh, gerak kerja Tuhan dan sebagainya itu kita serah kepada urusan Tuhan, jangan kita nak campur. Kita bukan Tuhan kan. Betul. Jadi bab itu kita kena sebut secara terang, -terang sebab ini soal kematangan berpolitik. Sejauh so, mana kita orang muda menilai. Sebab itu saya sebut dalam wacana Sina Babau ini pun uh, janji-janji pihak raya dalam PRU lepas misalnya. kan. Hari ini orang muda akan bertanya lagi. Jangan bisinglah kepada orang muda yang bertanya sebab orang muda perlukan penjelasan. Ini watak orang muda. Dia nakkan, dia eager, dia semangat. Jadi itu normal. Cabaran ketiga uh, untuk pendidikan politik ini yang soal kepimpinan. Disebutkan di sini dalam melahirkan bakat kepimpinan memerlukan rangka strategi yang dinamik dan terancam. Kebijaksanaan pemimpin belia dalam mengurus sebuah organisasi adalah signifikan dalam meningkatkan keberkesanan organisasi yang dipimpin. Oleh itu, tumpuan kepada aspek penyerlahan potensi kepimpinan belia sedia ada dan akan datang merupakan cabaran utama dalam konteks ini. Sebab itu, tuan-tuan, cabaran politik generasi muda ini salah satunya lagi adalah yang ketiga, kepimpinan. Sebab itu, saya risau dengan suasana di kampus khususnya kalau tanya saya secara peribadi. Kerana di kampus ni kita melihat suasananya agak suram, wacana-wacana politik, wacana-wacana kepimpinan tidak segar di kampus. Eh? Jadi sayang sebab apa kalau kita tengok kita menurut sejarah yang lalu bila mana kita bercakap soal tahun 74 misalnya. Tadi pun Cik Amna ada cerita sebanyak soal peranan mahasiswa dulu. Saya pun nak berkongsi juga. Mahasiswa tahun 74 tuan-tuan, kita ada satu peristiwa namanya demonstrasi baling. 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 Pernah dengar eh? Okey, apa yang berlaku di baling ini adalah di mana selepas PRU pada tahun tersebut, ekonomi Malaysia merudum. Eh? Kebanyakan di baling. Baling ni di mana di baling ni? Kau ada yang tak tahu pula baling ni. Di Kedah lah. Ha, tahu eh? Baik, baling ni di Kedah, di mana di kawasan itu ramai orang yang menoreh getah, bekerja seharian sebagai penoreh getah. Jadi ke, sewaktu itu, suatu ekonomi turut merudum, harga getah juga jatuh. Dan kita dipahamkan ada beberapa penuri getah ni terpaksa makan ubi kayu dan sebagainya. Eh, ada yang ada yang mati kelaparan mungkin saya dengar cerita kan. Jadi waktu itu mahasiswa seluruh negara bangkit menyatakan penderian kepada kerajaan. Saya saya dipahamkan hampir 20,000 ribu mahasiswa berhimpun menyatakan sokongan dan dokongan kepada mangsa-mangsa yang tertindas. Nampak tak betapa kepimpinan mahasiswa kata itu menyerlah. Eh, dan beberapa seri demonstrasi selepas itu pun sama juga kita lihat. Poin yang saya nak sebut adalah, kenapa generasi dulu begitu cakna dengan keadaan sekeliling? Kerana mereka punya literasi, politik, mereka punya kematangan politik, mereka punya kepimpinan politik di kalangan generasi muda dan mahasiswa ketika itu amat ketara. Mereka, bahan-bahan bacaan mereka bukan bahan-bahan pecisan hari inilah. Eh. Tengok buku-buku yang disebut oleh Cik Amdan tadi, itu buku-buku besar yang harusnya segar dalam uh, bacaan di kalangan generasi muda kan buku mahasiswa menggugat misalnya kerangan Muhammad Abu Bakar ini ada adik kena baca buku-buku tersebut saya bu saya melihat buku-buku tersebut bukan untuk kita ke arah nak menjadikan mahasiswa ni radikal tidak tetapi itulah semangat-semangat dahulu yang seharusnya disambut oleh semangat sezaman pada hari ini tambah-tambah pula di kalangan generasi muda ramai dah terlibat dengan dunia politik kepimpinan politik harus lebih cepat di kalangan generasi muda seperti bila, bila kementerian uh, pihak kajian sendiri mencadangkan umur untuk mengundi adalah pada 18 tahun pada masa akan datang Saya menyambut baik usaha ini Kenapa? Biar lebih muda, lebih matang untuk kita menilai Landscape politik tanah air Dan bacaan-bacaan kita pun kena segar Di peringkat kampus sendiri, di peringkat sekolah sendiri kita masuk Kalau nak mencapai umur 18 tahun mengundi Di peringkat sekolah harus dimulai dengan bacaan-bacaan yang lebih Bersifat intellectual Supaya pemikiran generasi muda ini kita boleh matangkan dengan lebih segera Sebab itu bila kita sebut soal kematangan politik kepimpinan tersebut saya berharap supaya generasi muda khususnya di kampus jangan segan silu untuk terus membawa budaya-budaya segar dalam kampus, wacana-wacana ilmiah, wacana kepimpinan dan sebagainya. Kalau kita tidak bawa, kita nak harap siapa lagi? Eh? Sebab budaya-budaya segar inilah yang akhirnya disebut oleh uh, Soekarno kan. Mungkin kita pernah dengar kata-kata Soekarno. Soekarno ni siapa dia? Presiden pertama Indonesia. Eh? Soekarno sebut apa dia? Kalau diberikan aku 100 orang, orang tua, akan ku cabut semeru dari akarnya. Berikan aku sepuluh orang pemuda, akan ku goncangkan satu dunia. Sukarno menyebutkan bahawa orang muda ini semangatnya yang ada mereka ini luar biasa. Sebab itu kalau dia peringkat kampus pun dah layu, eh, minta maaf eh, kalau dia pergi kampus pun dah layu, generasi muda mana kita nak harapkan lagi? Adakah mereka yang naik atas motor di luar sana? Adakah mereka yang berada di shopping compact di luar sana? Jadi generasi muda kita harapkan adalah yang berada di kampus-kampus untuk segarkan ke kembali semangat kepimpinan, khususnya di kalangan generasi muda. Baik, saya pergi sikit lagi. Uh, seterusnya poin saya yang keempat, bila kita cakap soal cabaran uh, generasi muda berkait rapat soal uh, politik ini adalah yang keempat disentuh di sini soal pemikiran global pemikiran global, keupayaan berfikir secara global adalah kelebihan di masa hadapan bagi memastikan pencapaian negara setanding di peringkat antarabangsa. Oleh itu pemikiran global dalam kalangan generasi belia mempunyai asas penting dan menjadi antara cabaran utama ke arah melahirkan bahasa bangsa Malaysia yang diiktiraf di dan dihormati. Pernah dulu seneng-seneng saya ajar saya eh satu istilah yang namanya uh, global. eh global ni kita kena think globally but we act locally Yeah, global dan lokal digabung jadi we think globally kita dalam melihat suasana negara kita harus melihat secara sudut global macam pandangan mata helang eh tengok daripada sudut global yang besar apa masalah utama tapi dalam tindakan tindakan kita ke arah kita nak menyelesaikan masalah tersebut kita harus bertindak we act locally kita harus bertindak dalam keadaan yang lokal kan tak semua perkara global yang disebut dalam dunia hari ni soal equality gender misalnya kan tak semestinya perlu dibawa ke dalam negara kita misalnya kan. Sebab kita ada asas-asas yang perlu kita pegang dalam uh, perlembagaan negara kan. Jadi dalam beberapa aspek, kita harus melihat, global betul tetapi bertindak secara lokal itu penting. Sebab itu, dalam konteks ini, saya suka untuk berkongsi uh, satu, uh, satu uh, orang kata, uh, satu apa namanya satu program lah yang dibawa oleh pernah dibawa oleh kerajaan Australia dulu yang namanya asset based community development pembangunan komuniti berdasarkan aset. Kadang-kadang dari di peringkat komuniti kita, dalam nak menyelesaikan masalah setempat, kita lupa dalam komuniti kita ni ada aset-aset penting ni. Ada pak imam, ada lawyer, ada cikgu, ada doktor, ada pesyarah, eh macam-macam. Tetapi yang kita nak salahkan dalam komuniti kita, balik-balik polis, balik-balik je KM, buang bayi dan sebagainya. Kita lupa aset-aset penting ada dalam negara kita. Sebab itu berfikiran global penting, tetapi bertindak dalam konteks local yang ada dalam persekitaran kita. Saya singkat-singkat lagi yang terakhir yang saya nak kongsi dalam cabaran politik tak apa-apa. Apa. Dalam cabaran politik di kalangan generasi muda ni adalah yang kelima hubungan dalam komuniti ASEAN dan antarabangsa. Eh, hubungan dalam komuniti ASEAN dan antarabangsa, jaringan interaksi dalam komuniti ASEAN dan global berhubung konteks pembangunan belia merupakan cabaran politik yang harus di, di, di depani di dalam mengurus pembangunan belia di masa hadapan. Ia menjadikan tokoh-tokoh politik hari ini hebat, berwibawa dan sebagainya. Kadang-kadang dia kena ingat, kadang-kadang di belakang mereka itu mereka bukan keseorangan. Lihat saja tokoh-tokoh politik yang ada dalam negara kita hari ini. Saya sebutkan nama, siapa? Tun Mahathir, Datuk Seri Anwar, siapa lagi? Beberapa tokoh-tokoh penting ini yang mencorakkan landscape politik negara, di belakang mereka ini kita maklum. Mereka punya rangkaian bukan saja dalam negara, bahkan di luar negara. Sebab itu hubungan antarabangsa, generasi muda ini harus dimulai sekarang. Eh, saya percaya petani saudara Imam Kudus ada presiden PKPM PKPM sendiri misalnya Dia ada rangkaian antarabangsa dia Walaupun dia adalah gerakan pelajar dalam negara PKPM, Persatuan Kebangsaan Pelajar Islam Malaysia Tapi saya dipahamkan PKPM itu sendiri Rangkaian dia peringkat Asia mereka ada Dengan pepiat Persatuan Pelajar Islam Asia Tenggara Di peringkat dunia mereka dengan WOMI, World Assembly of Muslim Youth Jadi gerakan-gerakan yang ada dalam negara ini Yang boleh survive lama ni. Saya percaya kerana apa Hubungan mereka dengan antarabangsa juga cukup powerful. Eh? Networking itu cukup baik. Sebab itu penting untuk belia, khususnya mahasiswa, terlibat dengan gerakan yang bersifat internasional juga. Dalam konteks ini, saya suka bila kita tengok di peringkat kampus buat uh, apa namanya pertukaran belia keluar negara, pertukaran pelajar. Ini satu program yang sebenarnya bukan program suka-suka. Eh? Program ini paling penting untuk kita memulih networking dengan mahasiswa mahasiswa negara luar para pemuda-pemudi negara luar. Penting untuk kita menyikapi. Contohnya macam hari ini. Di Indonesia, bulan 4 yang akan datang, Pilpres. Pilihan Raya Presiden. Saya sendiri, Alhamdulillah, dapat berhubung secara langsung dengan rakan-rakan kenalan mahasiswa dulu untuk mengetahui senario politik di Indonesia. Kan? Itu penting hubungan supaya adik-adik yang berada dalam kampus merancakkan lagi program wacana di kampus dan seterusnya membawa program-program bukan sekadar di dalam tetapi di luar kampus bahkan ke luar Malaysia juga. Saya ingat cukup sekat itu. Terima kasih. Musi. Terima kasih Encik Asnur Hanif. Okey, di sini ada beberapa perkara di mana cabarannya yang pertama adalah konsep kenegaraan itu sendiri. Yang kedua adalah kematangan politik. Yang ketiga adalah isu kepimpinan dan Keempat adalah pemikiran global dan akhir sekali adalah hubungan komuniti ASEAN. Kalau kita tengok sekarang ni, memang ada di universiti-universiti, memang kita akan ada buat pertukaran pelajar. Bukan saja budaya, tapi kita belajar juga tentang politik di sebuah negara. Itu merupakan uh, pendidikan. Dan saya nak juga tanya dekat Encik Hanif, uh, Encik Haznul Hanif, maafkan saya. Perlu atau tidak perlu subjek politik ini diajar di sekolah menengah? Kenapa kalau kita tengok pada hari ini politik uh, di sekolah menengah ni kita lebih kepada sejarah dan benda-benda ni kadang-kadang mereka kata rigid tapi untuk membangunkan negara kita kena bermula daripada awal seperti Cik Hasnuzah cakap sekali perlu uh, perlu ataupun tidak kita memperkenalkan subjek politik ini di sekolah menengah Baik, kalau tanya saya personal, uh, saya setuju lah supaya uh, mungkin namanya bukan subjek politik tetapi mungkin namanya suatu subjek uh, uh, demokrasi misalnya, keluarga negaraan dan sebagainya tetapi laluannya juga menuju kepada benda yang sama sebab kadang-kadang persepsi politik di kalangan jenis muda tu uh, mereka ada persepsi yang agak negatif kan tapi kalau sebut keluarga negaraan, pendidikan warga negara, pendidikan demokrasi itu kan nampak lebih umum ha, sebab itu dalam konteks hari ini uh, kalau kita ke IPT akan ada subjek pengajian pekerjaan Malaysia contohnya kan nak lebih narrow down lagi masuk uh, masuk kepada kos sains politik dan sebagainya kan tapi bagus juga kalau kita dimulakan mungkin dalam seminar kemasan kita ni kita salah satu resolusi yang boleh kita utarakan nanti soal uh, pentingnya pendidikan kewarganegaraan di peringkat awal sekolah khususnya di sekolah dalam kita nak mendepani usia mengundi pada 18 tahun akan datang uh, saya setujulah okey dalam um, pada hari ini saya ada satu kata-kata di mana kata-kata uh, uh, presiden uh, Sukarno eh Betul. Iaitu jika diberikan 10 anak muda akan aku goncangkan dunia. Maka pada hari ini secara konklusinya, anak muda ini merupakan aset dan mereka inilah yang akan mewarisi tapak pemerintahan negara yang pada masa akan datang. So, maka dengan itu secara konklusinya yang saya dapat bahawa pendidikan politik ini dah amat penting walaupun bukan secara direct tapi juga indirectly, betul? Daripada segi uh, penglibatan mereka dan sebagainya. Okey, seterusnya saya buka kepada ahli-ahli yang berhormat di dalam dewan ni. Ha, Yang Berhormat eh. Ha, sebab dalam macam ahli-ahli parlimen dah, untuk menanyakan soalan. Ada tak? Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Ikmah Hakim bin Idris daripada Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Pahang Kampus Raub. Okey, soalan saya sah. berkaitan dengan pendidikan politik masuk, masuk, masuk. terutamanya masuk, masuk, masuk. bab kematangan berpolitik. Okey, kat sini, apakah pandangan panel-panel terhadap ahli politik yang asyik mengungkit kesalahan janji serta tindakan kerajaan lepas tetapi tidak kelihatan untuk menyelesaikannya. Ada juga pihak kerajaan yang ditanya oleh pihak pembangkang tentang sesuatu tetapi mereka tidak menjawab masalah tersebut malah menunding kesalahan pihak pembangkang semasa kerajaan lepas. Jadi di manakah kematangan ahli politik tersebut? Sekian terima kasih. Okey kita kumpul dulu okey seterusnya. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syahmi daripada UiTM Rau. Uh, saya ingin mengajukan soalan kepada kedua-dua ahli panel. Jika kita ingin berbicara mengenai pendidikan politik di era Malaysia baharu, kita semestinya perlu membuat narasi baharu. Kita perlu membuat idealisma yang baharu. Namun kita melihat parti-parti politik pada ketika ini masih lagi menggunakan istilah term yang kita beri sebagai racial cut, religion issues yang digunakan sebagai sentimen-sentimen untuk uh, kita panggil menambat hati-hati terutamanya orang Melayu di dalam uh, kita kata pilihan raya-pilihan raya kecil. Jadi sebelum kita ingin membuat pendidikan politik kepada anak muda, Apakah caranya untuk kita membuka pemikiran rakyat Malaysia supaya pemikiran yang dikatakan politik berasaskan bangsa ini akan terhapus. Seterusnya ada lagi? Ada. Sini. Sini sini. Ah, okey. Bila kita cakap pasal uh, pen... ah okey nama-nama ya, tadi uh, nama saya Muhammad Emadzi daripada UiTM uh, rauk. Baik, uh, bila kita cakap pasal pendidikan politik ya secara menyeluruh. Pertama sekali kita kena membuka ruang untuk membicarakan mengenai ideologi dan doktrin yang berbeza. Okey? Jadi di Malaysia bila kita nak pendidikan politik yang menyeluruh dalam konsep Malaysia, kita akan lihat Islam itu sendiri. Dan Islam bagi saya terbahagi kepada dua iaitu liberal dan konservatif. Baiklah. Jadi bagaimana kita nak dapat di Malaysia ini konservatif ni banyak. Contoh PAS misalnya. Ya. Jadi bagaimana kita nak dapat pendidikan politik yang menyeluruh sekiranya ada golongan konservatif yang menutup ruang-ruang untuk kita membicarakan doktrin yang berbeza. Contohnya macam buku Kasim Ahmad di label anti hadis. Saya percaya kalau kita nak rasa pedas kita kena makan pedas. Kalau kita nak kritik satu-satu ideologi kita kena baca buku tu. Terima kasih. Oke, okay, uh, seterusnya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tengku Aznim dari kampus Jatuh Tengah Rauk. Okay, soalan saya, saya nak tanya, uh, kalau pengundi dibuka kepada umur 18 tahun, yang tuan-tuan cakap selama ni, yang tuan setuju selama ni. Jadi pendapat saya sekarang ni, saya nak tanya lah kan. Kalau umur 18 tahun tu, Uh, mereka baru saja habis sekolah kalau kita buat pendidikan uh, politik semasa tahun 3 atau tahun 5 uh, nanti ada yang cakap uh, mengubah sistem pendidikan yang sedia ada, jadi macam mana kita nak selesaikan masalah ni dengan mewujudkan suasana politik pada usia yang muda untuk kita mencapai cita-cita kerajaan untuk uh, mengubah umur 21 kepada 18 tahun, ok sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okey, seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Iman Nur Hizam daripada UITM Shah Alam. Jadinya saya ada beberapa perkara yang ingin saya uh, bertanyakan kepada ahli panel dan juga mungkin moderator kalau nak bagi pendapat. So first thing, uh, perkara yang pertama uh, saya nak highlightkan adalah pada kita punya pemikiran dan juga kecaknaan kita uh, tentang isu yang terbaru-baru terbaru ini yang tidak dapat uh, perhatian orang ramai. Yang pada saya, amat penting iaitu MySalam. Kalau ada sesiapa tahu tentang MySalam iaitu Health uh, uh, healthcare plan yang akan dilaksanakan oleh kerajaan yang mempunyai bajet sebanyak 2 bilion ringgit. Jadinya di situ uh, adalah salah satu contoh pada saya yang pihak media ataupun pihak mana-mana uh, pihak sekalipun uh, either it be NGO ataupun sebagainya tidak memberikan perhatian secukupnya kepada isu-isu yang amat penting tapi orang tidak tahu. Okay. Dan seterusnya tentang uh, mekanisme untuk political studies di sekolah, uh, ada satu uh, permasalahan yang mungkin timbul, uh, kemungkinannya subjek-subjek seperti itu seperti subjek demokrasi dan sebagainya, apakah cara-cara supaya kita tidak jadikan subjek itu seperti subjek sivik di sekolah di mana memang cikgu-cikgu tidak akan pernah Uh, meletakkan kepentingan di situ. Dia masuk dan cakap uh, silakan buat kerja sendiri. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okey dan juga seterusnya sedikit lagi. Alright. Uh, juga tentang masa hadapan politik di negara ini yang saya lihat saya ingin bertanya. Adakah ini akan kekal menjadi satu arena politik yang di mana uh, Parti lebih besar daripada individu Ataupun bagaimana Sebab pada saya jika kita lihat Di uh, negara lain Ada negara-negara yang Di mana orang akan mengundi di atas dasar uh, Orang ataupun calon Selain daripada uh, parti itu Sekian daripada saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okay. Seterusnya daripada golongan pemuda Baik, Bismillahirrahmanirrahim uh, Tuan Pengerusi. Uh, saya ingin tunjukkan kepada saudara Hasnul berkenaan dengan naratif uh, pendidikan politik di Malaysia. Saya merujuk kepada kenyataan saudara yang menyatakan bahawa kita harus mengambil semangat daripada kata-kata Soekarno. Uh, harus ada kalau diberikan orang pemuda digoncangkan dunia. Tapi saya kurang bersetuju kerana itu merupakan naratif 70-an, 80-an dan ketika itu antara lain Hasan al-Banna menulis Ikhwan Muslimin satu gerakan besar politik dunia yang disebut oleh Douglas Thompson sebagai sebuah juga akan politik yang mampu mengegarkan uh, seluruh uh, Middle East. Itu bukan naratif lama. Itu dalam naratif baru kita dalam politik di Malaysia. Bukan sahaja soal subjek. Tetapi juga soal bagaimana kita uh, menyebut kepada belia. Bukan sahaja soal kamu harus partisipasi. Kamu harus bersama. Tetapi soal bagaimana ingin bersama. Adakah dengan hanya demonstrasi? Adakah dengan hanya berada dalam komite politik? Itu cadangan saya ialah kita merujuk kepada sejarah Korea Selatan. Pada tahun 2012 ketika Perdana Menteri mereka dikeluarkan daripada pejabat, bukan dengan pilihan raya tetapi dengan suara rakyat dan mereka memilih bukan atas parti tetapi kredibiliti seseorang untuk berada di puncak kuasa. Dan saya yakin dalam politik Malaysia juga begitu. Bukan soal parti ke, uh, politik kepartian, bukan soal po politik yang harus berada di lapangan politik tetapi politik yang dibina seperti mana model Margaret Thatcher. Margaret Thatcher itu politik, a uh, politician. Di sebelahnya ada ahli ekonomis. Dan di sebelahnya juga ada uh, pemidato yang menuliskan pidato-pidatonya. Dan kerana itu saya yakin bahawa bukan semua mahasiswa harus berada dalam politik, dalam parti politik tetapi harus berada dalam politik melalui akademik, sebagai ahli akademik, sebagai ahli ekonomis, juga sebagai bidang-bidang yang lain supaya kita mampu bersama-sama mengangkat jiwa-jiwa dan karakter yang lebih baik sebagai pemimpin masa depan. Sekian, terima kasih. Okey, yang berhormat boleh terangkan nama tak tadi? Nama uh, saya Irfan Muhammad Fairuz saya Kebangsaan Belajar pelajaran Malaysia Universiti Sains Sun Malaysia. Okey, terima kasih dan saya buka ya soalan kepada kaum-kaum hawa di dalam uh, dewan ini. Uh, ada kaum-kaum hawa? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Izati Akhtar binti Ihsan uh, daripada UiTM Campus Raub. Uh, saya nak tanya sejauh mana golongan wanita diberi peluang untuk Uh, untuk terlibat dalam bidang politik ni sendiri, seperti yang kita tahu, uh, golongan wanita tak diberi sama kuota seperti golongan lelaki di dalam politik. Dan di mana silapnya sebenarnya? Kenapa wanita ni tak mampu berdiri sama tinggi dengan lelaki dan tak mampu untuk duduk sama rendah dengan kaum lelaki? Uh, saya cuma nak tahu jawapan uh, kepada soalan saya itu. Saya bukan nak uh, macam uh, saya bukan nak cari gaduh kepala eh <laughs> saya cuma nak tahu je uh, sebab saya lihat kita asyik nak uh, mengangkat uh, satu yang saya lihat satu perubahan sekarang ni baguslah kita nak uh, menyedarkan golongan belia tentang politik ni sendiri dalam negara kita tapi di manakah uh, wanita tu sendiri dan apakah impak Uh, sekiranya kita memberi pendidikan politik ni kepada golongan muda tapi di mana sebenarnya perempuan tu? Terletak di mana? Sejauh mana suara wanita tu boleh uh, membentuk uh, negara tu sendiri? Adakah sekadar uh, suara di dalam parlimen saja ataupun boleh pergi lebih jauh lagi daripada itu? Sekian terima kasih. Okay, terima kasih Yang Berhormat Maka saya berikan peluang dan ruang kepada kedua-dua panel kita untuk menjawab soalan-soalan hangat yang telah dilontarkan oleh ahli-ahli yang berhormat sebentar tadi. Dipersilakan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay. Kau orang ni mentang-mentang bagi peluang tanya. Eh? <laughs> Okey. Jadi banyak soalan ni. Okey, jadi saya pergi yang pertama dari segi daripada apa ni? majlis perwakilan eh MPP UiTM Pahang, uh, saudara Ikhma, dari segi kematangan berpolitik, dari segi macam mana kritikan-kritikan terhadap kerajaan baru, ah, eh, yang mana dari segi memberikan alasan-alasan yang berkaitan dengan rekod buruk kerajaan terdahulu. Jadi dari segi kematangan berpolitik dalam konteks ni kita lihat daripada beberapa sudut eh satunya yang mengkritik ni mudah daripada yang buat kerja. Satu. Okay, yang keduanya, dari segi tak tahulah, dari segi strategi politik pun kita tak tahu. Cuma kalau saya, ni kalau secara personalnya, bagi saya, selepas mengambil alih ya, eh, daripada 60 tahun ya, eh, pemerintahan kerajaan terdahulu, ia memang memerlukan masa yang lama. Ha, masih lagi alasan. Ya. Eh. Okay. Ha, cuma bagi saya, Uh, kalau nak kritik tu contohnya bagi saya apa yang kerajaan sekarang ni agak rugi adalah dari segi penggunaan media bagi saya sepatutnya beberapa banyak perkara yang telah perubahan yang dilakukan tapi tak didedahkan secara uh, kita kata lebih umum Sebab sekarang ni media di bawah media utama contohnya lah television semua tu uh, Astro sendiri pun maknanya kita nampak lebih memberi keutamaan kepada keterbukaan tapi dari segi penerangan terhadap dasar-dasar polisi-polisi baru, perubahan-perubahan kerajaan itu tak sampai kepada masyarakat. Okey. jadi dari segi kita nak nilai terpulang kepada rakyat lah nak nilai dari segi kematangan politik kerajaan baru pasal kita bebas nak nilai. cuma kita doakan dan harapkan yang terbaik lah, mana Kalau tak boleh yang terbaik lebih baik daripada sebelum ni. Dan saudara Syahmi eh, berkenaan dengan naratif baru dan idealisme baru. Betul eh kalau kita lihat bukan saja keadaan politik pada hari ini yang bersifat komunal tapi banyak sebelum ni kita start dengan naratif nerti lama bukan saja berkaitan dengan kaum tapi kafir mengkafir semua tu kemudiannya berubah sekarang ni bertambah lagi ha? dengan liberalnya pluralismanya sehingga ada khutbah Jumaat liberalisme menyebabkan anak luar nikah jadi maknanya serangan senjata-senjata baru ni digunakan untuk kita kata menjatuhkan ataupun untuk menyerang pihak-pihak yang ha, bertentangan dengan idea kita. Ha, jadi balik semula benda ni dia sebenarnya satunya memang memerlukan pendidikan politik yang keduanya dari segi ha, tanggungjawab pemimpin. Sekiranya pemimpin ha, terus membiarkan ha, sebarang isu berkaitan dengan ha, parti mereka. Ha, diulas secara maknanya contohnya kita kata banyak perkara-perkara mereka lebih suka berdiam diri tanpa memberikan penjelasan kepada pengikutnya jadi benda ini terus ha berlakunya serangan-serangan di kalangan penyokong yang melibatkan perkara-perkara sensitif jadi maknanya masih lagi kita masih lagi walaupun sebelum ni semua membicarakan berkenaan dengan politik baru tapi sebenarnya kita masih lagi berada dalam Uh, kita kata kepompong politik lama yang berkaitan dengan er uh, perkauman dan juga agama. Ah uh, berkenaan dengan uh, saudara Aiman tadi tu ideologi dan doktrin berbeza eh. Jadi sebenarnya kita boleh lihat dari awal sebelum Bilang raya kita nampak pertumbungan antara kelompok konservatif, kelompok yang dikatakan liberal uh, dan kelompok-kelompok Uh, saya lupa, ada satu artikel tu membicarakan berkenaan dengan pilihan raya yang lalu, maknanya ada tiga kelompok. Tapi pertembungan dilihat di sini adalah bagaimana uh, pertembungan antara kelompok konservatif dan juga liberal. Dalam parti itu sendiri, bukannya inter-parti, dalam parti sendiri, dalam amnu sendiri, dalam PAS sendiri pun, uh, ada pertembungan antara kelompok konservatif dan juga liberal. Cuma bagi saya, saya tak setuju sekiranya kita kata kita nak menghapuskan pemikiran kelompok konservatif ni secara total macam itu ataupun kita lihat ia sebagai ancaman. Tetapi kita seharusnya, lebih segi, saya setuju lebih kepada engagement. Maknanya golongan muda ni perlu lebih rapat untuk berwacana dengan kelompok-kelompok macam ni. Jadi semua boleh lihat dari segi kata apa yang berlaku kepada PAS sebelum ini sehingga wujudnya parti amanah adalah pertembungan dari segi idealisme. Dan ia juga kalau kita lihat secara lebih mendalam berkait rapat dengan latar belakang pendidikan. Yang mana perjuangan mereka ada kelompok-kelompok yang berpendidikan daripada Timur Tengah, kelompok-kelompok yang berpendidikan daripada Barat. Jadi berlakunya pertembungan idea-idea tersebut. Jadi perlunya bagi saya uh, kita uh, terus berwacana yang berkaitan dengan pemikiran pemikiran tersebut. Pasal ini penting bagi golongan muda. Dan tengku jadi berkaitan dengan membantu eh, kerajaan dari segi nak turunkan had umur ke betul ke? Okey. Saya kalau uh, berdasarkan panel-panel sebelum ni tadi pun kita lihat eh bila tanya dalam kelas berkaitan dengan hal umur ni, majoriti ni tak setuju. Mereka mengaku bahawa mereka tidak matang. Golongan muda, mereka mengaku bahawa mereka tidak matang. Jadi tanggungjawab kita adalah, kalau kita lihat kepada soalan-soalan ni lebih daripada matang lah. Jadi kalau rasa tak matang, boleh ubah, tukar duduk sebelah sini ke? <laughs> okay. Uh, dari segi ee uh, untuk membantu pemerintah untuk kita kata anjuran terhadap penurunan hal umur ni kita kembali pada tadilah maknanya tak semestinya kita perkenalkan subjek baru dekat sekolah banyak sangatlah subjek kena kesian pelajar eh tapi penerapan berkaitan dengan politik dalam subjek-subjek yang sedia ada dalam sejarah bahasa Melayu ha huh? dulu macam-macam subjek ada tata rakyat semuanya pendidikan sivik sekarang ni subjek-subjek yang sedia ada pun kita boleh terapkan contoh-contoh yang berkaitan dengan politik semasa. Patutnya dari sekolah rendah lagi mereka dah tahu kita ada 222 kursi parlimen dan macam mana nak menguasai parlimen. Itu yang basic, contohnya lah. Jadi mereka diberikan pendedahan awal. Okay, soalan daripada Iman berkenaan dengan Uh, health care plan dari MySalam Salam tu. Jadi yang tadi lah saya jawab maknanya sebenarnya banyak dah inisiatif daripada pemerintah sekarang. Cuma dari segi pendedahan tu tak sampai kepada umum. Jadi satu kerugian eh. Dari segi penggunaan media tu satu kerugian bagi pihak pemerintah. Dan seterusnya yang terakhir. Okay, yang terakhir tadi berkenaan dengan peranan wanita. Uh, jadi berbanding dengan sebelum ni sebenarnya wanita diberikan peluang yang lebih. Contohnya, timbalan perdana menteri. Tak pernah lagi sebelum ni kita dapat timbalan perdana menteri wanita. itu satu perkara yang harus dipuji. siapa sangka eh kita akan dapat pada tahun 2018 kita dapat seorang timbalan perdana menteri daripada golongan wanita. Okey, jadi dari segi macam mana wanita ni perlu lebih berperanan, perlu ditambahkan kedudukan mereka sama ada dari segi kota apa semua tu, ia sebenarnya kembali semula kepada perjuangan kamu kaum wanita itu sendiri. Ah dari segi advokasi wanitanya kalau kita kata lelaki pula saya selalu sebut kenapa tiada kementerian pembangunan lelaki tak adil gender bias itu tapi kementerian pembangunan wanita. jadi peluang dan ruang tu kita nampak semakin bertambah. semakin bertambah setiap hari. cuma golongan wanita itu sendiri kena proaktif Ha? Ini kita ambil contoh yang lebih dekat dengan awak lah, dalam kampus. Kenapa pilihan raya? Awak kena tanya soalan ni eh. Kenapa dalam pilihan raya kampus, pelajar wanita lebih cenderung nak undi pelajar lelaki? Betul ke tak? Ah, ha? Kenapa mereka tak undi pelajar wanita? Ha, itu maknanya kena fikirlah macam mana perubahan yang perlu dilakukan. Okey, saya rasa itu saja. Terima kasih. Okey, seterusnya kita bergerak ke panel seterusnya iaitu saudara. Nak jawab juga. Tengok banyak dah Encik Encik dan jawab tu saya ingat cukup lah tu. Sebab dia dia ada ustaz saya pesan dalam banyak, banyak soalan ni tak semua kita kena jawab kan. Sebab soalan wajib ni satu je. Soalan muka nangkir je kena jawab kan. Soalan lain tu boleh kita option lagi. Okey. Saya sentuh sikit lah eh. Baik, uh, saya cuba rangkumkan soalan daripada yang wakil MPP tadi tu, Syahmi dan juga Aiman eh. Bila kita cakap soal kematangan politik, Uh, ialah kalau kita tengok hari ini pun budaya debat misalnya di kalangan ahli politik kita masih belum belum ada. Eh? Kalau di negara-negara maju budaya debat tu kan dah biasa kan. Uh, konservatifnya dengan bawa calon dia, liberal pun bawa calon dia, labor bawa calon dia. Masing-masing kita, kita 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 berdebat dan melihat sendiri keupayaan calon. Eh? Kita kadang-kadang minta maaflah kadang-kadang calon boleh tentu boleh boleh bercakap tapi parti dia hebat kan. Jadi dekat-dekat situ orang melihat parti tu sendiri. Jadi dalam konteks kematangan ni saya fikir budaya debat juga harus kita murnikan. Kita di majlis beliau pun baru-baru ni bila kita bawa uh, wacana Sina, kita jemput juga ke semua keempat-empat penjuru, keempat-empat calon yang ada ni untuk berdebat yang datang ke Kentang, yang datang uh, calon PSM tu. Cuma yang calon daripada dua parti lagi kita jemput dia tak dia tak berani nak hantar nama, dia tak dia tak hantar nama. Jadi kadang-kadang uh, itulah kita nak subuhkan budaya berdebat, budaya memberikan pandangan dan buah fikiran di kalangan calon-calon. Um, ideologi ni pada saya biasalah. Ideologi satu benda yang unik dekat Malaysia. Sebab itu kalau kita tengok dalam Quran, boleh dikatakan hampir separuh daripada isi kandungan Quran tu soal perdebatan. Ya, soal perdebatan. Kerana apa? Dengan kita membuka lebih banyak idea-idea baru kan dengan kita istilahnya berselisih pendapat dan sebagainya akan lebih banyak kita membuka dimensi-dimensi baru. Sebab itu dalam Al-Quran sendiri secara konsepnya 50% itu adalah hiwar. Banyak diceritakan soal bagaimana dialog-dialog Nabi, dialog-dialog Allah dan Rasul dan sebagainya. Sebab apa untuk kita membuka budaya-budaya baru? Sebab itu wacana seminar debat harus kita munikan supaya wacana-wacana dan budaya baru itu dapat kita segarkan. Um, Ya kadang-kadang satu satu isu juga bila kita jadikan isu agama ni sebagai tempat untuk raih undi. Ini biasalah sebab dia bercakap soal kematangan ni memang orang kita Malaysia ni Allah nak cakap kematangan ni paling simple lah eh paling simple bila sesuatu perkara berlaku kepada contoh yang baru ni isu perhinaan terhadap Nabi Muhammad kan isu Nabi dikaitkan dengan itu dan ini kan khususnya kelompok Melayu Islam melenting kita melenting tak tentu pasal melenting tu kan kalau kita tengok kat media sosial pun viral macam-macam kita pula sama naik dengan orang yang tak cerdik tu kan. Sebab apa kita melenting? Kematangan kita pun tak nampak kat situ. Sedangkan so kelompok-kelompok lain misalnya kan, bila berlaku sesuatu isu dan sebagainya, mereka merujuk kembali kepada isu pokok, bawa kepada pengadilan, bawa kepada mahkamah untuk tentukan kan. Bila kita turut sama melenting dalam media sosial tanpa kita membawa jalan penyelesaian, sebenarnya kita menaikkan lagi api kebakaran tersebut kan. Jadi dalam konteks ini, kematangan di kalangan orang-orang kita pun harus bukan sekadar calon eh kematangan di kalangan pengundi, bakar-bakar pengundi pun harus ada. Sebab itu kalau kita tengok eh, secara rambang di media sosial sekalipun, bila kita cakap soal keupayaan calon dan lain-lain, saya ingat yang, yang, tukar bakar pun ramai. Eh. Ya? Sebab dekat situ kita dah boleh menilai sejauh mana kematangan generasi muda kita pada hari ini. Uh, um, Seterusnya disebut oleh saudara uh, Tengku tadi macam mana pendidikan di sekolah. Saya ingat kalau betul kerajaan nak melaksanakan ke 14 tahun esok dan dikuatkuasakan atas dan sebagainya, saya fikir silibus-silibus pendidikan pun harus diubah juga lah bagi memastikan uh, orang kata diselaraskan lah. Eh. Maksudnya bagi kita memastikan keupayaan pelajar-pelajar untuk bercakap dalam segmen politik ini dan juga perlu diselaraskan juga bagaimana orang politik untuk masuk ke sekolah-sekolah. Kan? Kalau hari ini Dr. Mazin Malik dah bagi kebebasan penuh kepada parti-parti parti politik masuk ke kampus, kononnya untuk mengupayakan lagi kepimpinan di kampus, saya ingat 18 tahun esok kalau mengundinya 18 tahun, tak mustahil ahli politik pun akan masuk ke sekolah kan untuk menyelami dan uh, menarik pundi pemudi muda ni kan. Jadi maksudnya dari sudut penyelarasan dan juga uh, silibus baru di pekat kemencian itu harus diharmonikan balik lah. Saya setuju dengan Iman sebut tadi, bila mana kita ada main salam dan sebagainya. Ini bukan sangat isu pada saya, lebih kepada soal program-program yang ditawarkan oleh pihak kerajaan yang kita harus sama baik. Dan pada pada sekitar personal pun saya ingat tak tahu lah orang muda cakna atau tidak soal beberapa segmen yang telah disediakan untuk orang muda. Contohnya kalau dia Selangor, kan? kita ada IPR, Inisiatif Peduli Rakyat. Ada beberapa belas dalam tu yang saya fikir banyak juga segmen-segmen kepada orang muda kan. Masuk you dapat duit kan. Kemudian sakit, dapat bantuan sakit dan sebagainya. Uh, jadi banyak untuk orang muda yang harus kita bantuan untuk bekerja misalnya uh, pakej hijrah siapa yang nak, yang nak mulakan pekerjaan ini adalah beberapa inisiatif yang kerajaan sediakan untuk generasi muda yang kadang-kadang kita sendiri terpas pandang yang orang muda duduk nampak brim tu je satu kan uh, eh? jadi kita kena kenal pasti dan kita kena maklum ya, saya setuju dengan Sarah Ifan tadi kita harus bawa naratif baru di kalangan partisipasi orang muda ni. Saya memberikan contoh tadi Sarifan eh. Ini dalam konteks bila saya sebut dalam segmen kepimpinan tadi bila mana dia disebut disebutkan dalam ayat berkenaan dalam kita nak melahirkan bakat kepimpinan dan kita nak menyalahkan potensi kepimpinan tersebut. Saya berbagi beberapa contoh kalau dahulunya orang muda tu bangkit nampak secara besar-besaran. Yang hari ini saya gambarkan suasananya suram. Saya tak nafikan apa yang saya sebut tu betul, betul kan? Tapi dalam konteks ini sejauh mana kita sebagai individu mampu ke depan kan? Tanpa sebab itu kalau kita tengok dalam buku Uh, Naim Moises, tajuk The End of Power misalnya. Dia bercakap soal pertemuan antara mega mega player dan juga micro power kan yang dia umpamakan micro power ni merujuk kepada individu, mega player ni merujuk kepada organisasi. Kan? Sejauh mana orang yang hari ini famous, contohnya kalau PKPM memang orang dah tahu, MBM orang dah tahu, ABIM orang dah tahu. Ini seolah macam mega player lah. Organisasi lama yang bertapak lama yang boleh terus ke depan. Kenapa? Kerana mereka ni organisasi. Dia mega player. Tetapi micro power ni yang hari ni pun wujud juga, famous juga. Orang macam Syed, Syed Azmi, orang macam siapa lagi individu-individu yang terkenal dalam media sosial pun wujud juga. Poinnya adalah sejauh mana mereka ini ke depan dan sampai bila berbanding dengan organisasi. Contohnya macam MBM. Tahun lepas kita menyambut tujuh dekad kita. Mana dah tujuh puluh tahun. Jadi pertemuan yang disebut oleh saudara Naim Moises dalam buku dia tu, dia nak bagi gambaran betul dua-dua boleh ke depan tapi the end of power tu apa dia? Siapa dia yang akan dapat kuasa mutlak? Ha, itu yang buku-buku yang harus kita baca. Sama juga bagaimana Francis Fukuyama sebut dalam buku dia, The End of History and the Last Man, yang kononnya dulu dia mujuk kepada demokrasi yang paling akhir tetapi pada akhirnya dia sendiri melawan balik fakta-fakta dalam buku asal dia yang bahawa sendiri dia mengatakan demokrasi bukan demokrasi bukanlah sesuatu yang, yang mutlak. Jadi dalam konteks ini saya saya beranggapan pertemuan generasi muda dulu yang matang ke depan kenapa ada soal pembacaan tu sebab saya tekankan buku-buku tadi. Bila mana mahasiswa banyak baca buku watak kepimpinan mereka akan menjelaskan secara automatik sebab itu penting untuk kita membaca buku-buku besar ni supaya kita dapat idea-idea idea yang lebih konkret eh. Sedari Zati tadi disebut oleh juga Encik Amdan tadi saya ingat TPM ni contoh yang terbaik lah. Bahkan saya fikir dalam banyak-banyak YB-YB -banyak pun banyak juga dengan kaum wanita. YB Nurul Iza, YB Hanayo, YB Zuraida banyak. Di Kementerian Belia sendiri pun KSU yang baru ni pun daripada Kementerian Wanita. Uh, Puan Wai Chala nama dia India kan Perempuan juga KSU Jadi saya ingat soal nak meletakkan wanita ke depan ni Bukan soal uh, tidak ada tempat Tetapi sejauh mana Wanita yang berada dalam organisasi persatuan Dalam masyarakat Dalam politik dan sebagainya Berperanan untuk mengangkat Imej dan mutu wanita itu sendiri lah Wallahualaikum Terima kasih. Saya harap hari-hari Yang Berhormat jelas dengan penjelasan para panel eh. So kita pun dah uh, di hujung dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada dua-dua panel kedua-dua panel kita iaitu uh, yang berusaha uh, encik, encik Hamdan bin uh, Encik Muhammad Razali Ketua Fakulti Sains Pertabiran dan Pengajian Polisi UiTM Cawangan Pahang Kampus Raub dan Encik Haznul Hanif a uh, setiap usaha majlis belia Malaysia betul ya okey so harapnya dengan adanya penjelasan-penjelasan yang telah mereka rungkaikan dan persoalan ini mahasiswa dan generasi muda ini akan lebih terbuka dari segi pembacaannya penglibatan mereka pada masa akan datang kerana apa seperti yang dikatakan bahawa mereka ini adalah aset negara itu sahaja daripada saya sekian terima kasih assalamualaikum terima kasih diucapkan kepada ahli panel dan juga moderator kita. Sedang hadirin yang dikasih sekalian tadi bila melihat uh, saudara Irfan daripada PKPM uh, cuba membidas uh, hujah yang dikeluarkan oleh saudara Hanif maka hiduplah lihat suasana bersama dengan soalan-soalan yang dikemukakan oleh sahabat-sahabat kita tepukan gemuruh untuk diri sendiri sahabat-sahabat. Biasanya petang-petang ini apalagi lepas makan, lepas dengar pantun makan tadi rasa makin mengantuk tapi rupanya lepas makan nampak lebih semangat. Tahniah diucapkan. Jadi Selepas ini kita akan teruskan dengan penyampaian cendera hati. Jadi sebelum cendera hati itu saya bila dengar soal Soekarno dengan Hasan Al-Banna, teringat saya kepada pantun-pantun pahlawan dari seberang. Disebut begini, Jangan cari gara-gara, bisa-bisa jadi bencana. Jika kamu cinta negara, ayuh kita pertahan merdeka. yang ini dia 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 santai sedikit. Bakar sate pakai arang dimakan oleh para petani. Kalau berlaga di medan perang, hadapi musuh dengan berani. Saya persilakan Presiden PKPM, Saudara Muhammad Nur Imah Abdul Kudus untuk menyampaikan cerdati kepada dua orang panelis kita insyaAllah.